Okay, kita sambung perbincangan kita untuk soalan mock test. Question 7. A glass slab has a surface area of 1600 cm square and thickness 5 mm. Okay, so area dia dah bagi. Sixteen hundred centimeter square. Okay. Dan thickness X dia dah bagi. Sama dengan 5 millimeter. Okay. Ini dua-dua tukar dalam SI unit lah. Okay. So 1600 centimeter square. Uh, darabkan dengan conversion factor. Centimeter kita tak nak. Kita nak meter. Jangan lupa square kan. Okay. Uh, nak pakai macam mana? Uh, kita boleh pakai 1 cm sama dengan 1 darab 10 kuasa negatif 2 meter. Boleh juga. Eh? Itu conversion factor yang valid. Okay. And then kita akan dapat 1600 cm 2 darab dengan 1 darab 10 kuasa negatif 4 meter square over 1 square 1 centimeter square. Okay, centimeter square kan? Cancel. Okay. So area kita sebenarnya sama dengan 0.16 meter square. Okay. Manakala thickness pula 5 mm. 5 mm sama dengan 5 darab 10 kuasa negatif 3. Okay. So Uh, kalau ini glass slab tu, okay, area dia awak tak boleh nampak lah eh, tapi thickness dia kat sini. Okay. Thickness dia X. Nah, itu thickness X. Okay. Temperature on either side of the glass surface are 21 degree Celsius. Okay, so 21 degree Celsius dekat satu side. Dan satu side lagi 32 degree, 32 degree Celsius respectively. Okay, given that the thermal, the coefficient of thermal conductivity, k is equal to 0.84 watt per meter per kelvin. Okay, kita nak cari calculate the total energy per hour transferred through the glass slab uh, Okay. so per hour dekat situ keyword dia per hour dekat situ keywordnya Okay. so first kali kita cari dulu energy transferred per second energy transferred per second ataupun the rate of heat transfer dq over dt is equal to negative k a dt over dx ataupun x pun boleh eh. Okay. So kita boleh masukkan saja value dq over dt is equal to negative 0.84 times area 0.16 times dt. Okay. Final minus initial. Okay, final kita 21 degree Celsius. Okay, tak payah letak unit pun tak apa ni. Okay, 21 degree Celsius minus initial uh, initial kita 32 degree Celsius. Sejuk tolak panas. Eh? Sebab heat is transferred from hot to cold region. Okay, divided by X is equals to 5 times 10 to the power of negative 3 meter. Dan di sini awak akan dapat the rate of heat transfer dq over dt is equals to 295.68 joule per second. Okay, sebab dq over d, dt. Q joule, dt set second. Unit lain bagi joule per second ini okay, adalah watt. Okay. Joule per second equivalent dengan power sebenarnya. Like ni. Watt. Okay. So boleh juga awak tuliskan jawapan awak 295.68 watt. Okay. Tetapi sekarang ni kita nak cari energy loss per hour. Okay. So sekarang ni kita ada energy loss per second. Okay. So energy loss per hour Sama dengan 295.68 energy loss per second. Okay. Berapa yang akan hilang dalam masa satu jam? Okay. Satu jam sama dengan 3600 saat. Okay. So kat sini kita akan dapat energy loss per hour. 295. 0.68 darab 3600 okey awak akan dapat sama dengan 1.064 darab 10 kuasa 6 joule okey so ini energy loss per hour okey kalau awak letak 1.064 times 10 to the power of 6 Joule per hour uh, Awak jangan letak energy energy loss per hour pula eh? Awak letak je energy DQ Okay Kalau awak tulis DQ uh, Awak boleh awak boleh letak 1.064 Darat 10 kuasa 6 Joule per hour Saya tak tulis per hour kat sini pasal Ni saya dah define Energy loss per hour ini dia Okey. Mana markah kita? Kita ada 3 markah kat sini. Markah yang pertama adalah pada penggantian. Okey, and then awak dapat 295.68 joule per second. Itu dapat markah jawapan. Dan last sekali awak dapat 1.064 darab 10 kuasa 6 Jol Itu dapat jawapan satu Jawapan unit 1 mark Jawapan unit 1 markah Okay itu soalan 7 7 A 3 markah Ini pun soalan tipikal Okay Soalan uh, Soalan set lain mungkin Mungkin challenging sikit Okay, soalan set ni senang lagi. Okay. So, kita tengok 7B pula. So, dia kata air bubble rises from the bottom of the lake to the surface. The pressure at the bottom of the lake is 3.5 atm and the temperature is 4 degrees Celsius. if the temperature at the surface of the lake is 23 degrees Celsius, determine the ratio of the volume of the bubble as it reaches the surface to its volume at the bottom. Okay. So, kita lukiskan gambar. Kita tengok initial dan final kita ataupun point satu dan point dua kita. Okay. Asalnya bubble tu ada dekat bawah tasik. And then dia timbul naik ke atas tak? Ke atas tasik. Jadi uh, saya boleh nak define kan dekat bawah tasik saya nak define kan sebagai pressure satu. Okay. Pressure satu tadi dibagi sama dengan 3.5 atm. Tiga lima ATM. ATM eh. Uh, dalam Pascal berapa? 3.5 darab 1.013 darab 10 kuasa 5 pas Pascal. So itu pressure 1. Okay. Temperature dekat bawah tasik dia bagi 4 degree Celsius. Sejuk lah ni. Okay. So temperature dekat bawah tasik sama dengan 4 degree Celsius. Okay. Kita tukarkan kepada Kelvin. 4 tambah 273. 0.15 okey kita akan dapat berapa ni 277 okey 0.15 kelvin itu temperature 1 okey dan volume 1 of course kita tak tahu okey in fact soalan pun nak cari ratio antara V1 dengan V2 okey a uh, yang ke seterusnya dia timbul ke atas sasis Okay. Atas tasik ni dah kira surface of the earth lah. Okay. Pressure pada surface. Pressure 2. Mestilah 1 eh. 1 ATM. Ha, itu dia tak bagi tahu tapi. Tapi kita sendiri tahu. Okay. Kalau bawah tasik. Pressure dia tinggi. Atas. Di permukaan. pressure permukaan sama dengan 1 ATM ataupun sama dengan 2.013 darab 10 kuasa 5 Pascal. Okey, itu pressure 2. Uh, temperature 2 dibagi eh. Temperature 2 dibagi sama dengan 23 degree Celsius. Okey, so itu 23 tambah 273.1 Kelvin. Ini kita akan dapat sama dengan 296.15 kelvin betul tak? Betul sir. Okay. Dan V2 kita tak tahu. Okay. So kita tengok balik soalan tadi dia nak cakap determine the ratio of the volume of the bubble as it reaches the surface V2 to its volume at the bottom V1. Okay. Soalan ni sebenarnya dia nak kita cari V2 bahagi V1 berapa? Ah, uh, okay. So V2 bahagi V1 ber berapa? Okay. So dekat sini kita akan apply. Okay. Saya nak bawa. Ah. Uh, permission ke bawah sikit lah eh. Okay. Kita nak apply saja rumus. P1V1 over T1 is equals to P2V2 over T T2. Okay. So masukkan saja value. Kita akan dapat. Uh, kena rearrange dulu. Okay boleh tak kita rearrange dulu. Sebab kita nak V2 over V2 over V1. Okay, so V1 bawa turun bawah. So V2 over V1 is equals to, okay, T1 naik atas. Uh, T2 naik atas. So kita akan dapat P1 T2 over P2 times T, T1. Okay, so saya dah rearrange supaya equation kita, Apakah rumus kita jadi V2 over V. V1. Okay, baru saya nak substitute. Okay P1 sama dengan uh, 3.5 times 1.013 times 10 to the power of 5 pascal. Times 2 uh, times T2. T2 tadi sama dengan 296.15 kelvin divided by P2 uh, 1 atm ataupun 1.013 darab 10 kuasa 5 pascal darab t1 sama dengan a uh, 277.15 K Kelvin okey so awak tekan kalkulator awak akan dapat ratio v2 bahagi v1 bersamaan dengan Tiga poin tujuh empat. Okey. Ini dalam dua titik perpuluhan. Bila soalan fizik dia minta ratio. Kita bagi dalam dua titik perpuluhan. Okey. So apa yang kita boleh faham daripada ratio ni? Apa yang kita boleh faham daripada ratio ni? Kita dapati bahawa V2 sama dengan tiga tujuh empat kali lebih besar daripada V1. Ha, ini yang kita dapat faham daripada ratio ini. Okay. So apa pun uh, di sini markah ni ada tiga untuk B1. Rumus. Gantian. Dan jawapan. Ratio tak ada unit. Okay. Jangan letak unit. Letak unit salah ni. Ha? Jangan letak unit. Sebab apa? V2 bagi V1. Unit dah tidak ada. Okay. So, selesailah soalan 7B1. Seterusnya, kita terus tengok pada soalan 7B2. Saya scroll ke atas kejap. Okay. Soalan dia kata, a human lung, paru-paru kita, boleh mengembang sebanyak dua kali daripada normal volume. Okay. So, kalau sekarang ni volume saya, paru-paru uh, saya V, Paling selamat, volume paru-paru saya boleh jadi dua kali V. Okay, tu ayat dia, ayat yang pertama. Selamat dua kali. So, soalan dia kata, Would it be safe for a diver to hold his breath while ascending to the bottom of the lake surface? Okay, so maksudnya awal-awal tadi, orang ni dia menyelam. Okay, dia menyelam dah sampai dekat dasar tasik, dia tutup hidung dia, dia tutup mulut dia. Sambil tu dia, dia timbul ke atas. Dia selamat tak? Ha. So apa yang dia nak cakap kat sini, kalau kita modelkan paru-paru kita itu sebagai bubble tadi. Okay, sebagai bubble tadi. Apa yang berlaku Okay Kalau diver Penyelam itu Daripada bawah pergi ke atas Dia tutup mulut dia Dia tutup hidung dia Apa yang berlaku Yang pertama sekali uh, The human lung Okay The diver's lung Will expand Dia expand berapa banyak? Uh, tadi kita dah cakap bahawa volume dekat permukaan Sama dengan 3.74 kali volume di dasar tasik Okay Will expand 3.74 times It's normal volume Pasal apa? Pasal dekat dasar tadi, dia bernafas macam biasa. Dia pakai apa? A diver tank tu. Ha? Dia bernafas macam biasa, oksigen tank. Ha? Tapi tiba-tiba dia nak naik, dia nak buat power, dia tutup mulut dia, tutup hidung dia. Ha. So apa jadi? Nanti, paru-paru tu kalau kita modelkan sebagai bubble, dia akan berkembang 3.74 kali. Value 3.74 kali ni, lebih besar daripada lebih besar daripada value yang selamat. Apa dia? Lebih besar daripada 2 times normal value. Ah ha, dua kali ini adalah value yang selamat. Okey, pasal apa? Human lung boleh expand dua kali saja. Tapi, kalaulah divers itu tahan nafas dan dia timbul, volume dia akan naik 3.74 kali jadi itu tidak selamatlah. Okay. Pasal yang selamatnya dua kali saja. So jawapan yang kedua kita kena cakap tak selamat ataupun no. Okay pasal soalan dia tadi dia cakap apa? Soalan dia kata tadi will it be safe or diver? So jawapan dia sebenarnya tidak. Okay tak jawapan dia. Awak letak tidak no. Markah yang awak dapat kat situ satu markah. Dan explanation. Okay. Explanation tu basically awak faham daripada soalan nombor 1 tadi. Okay. Uh, the diver's lung will expand 3.74 times its normal volume. Okay. Itu dapat satu. Satu markah. Okay. So dekat situ. Nombor 7B. Dua. Dua markah. Untuk 7B. Total markah lima markah. Okay. So kira tengok dapat tak markah. soalan tak kat sini? Uh, sir, hmm. kalau tulis dia the diverse lung will expand three times more than its original so, volume. Kenapa oh, awak cakap three, cakap three times? Kenapa awak cakap three times? Tak tahu. Awak kira kat atas dia dapat three times ke? 3.24? Uh, saya dapat 3.275. 3.27. Lima. Lima. Awak salah Okay. Salah pada ni. Tapi awak cakap no kan? Haa. Uh -huh. No satu markah, explanation salah. Okay. Tapi yang tadi tu 3.275 tu salah juga ke? Sebab saya tekan calculator dapat tu. Yang lain saya mahu macam mana? Siapa lagi yang betul soalan ni? Takkan semua salah. Satu kelas saya salah. Awak tekan nombor saya ke? Awak tekan nombor awak, uh, Atika? Saya tekan nombor saya. Awak tekan nombor awak. Ha, kalau awak tekan nombor saya, dapat apa? Uh, dapat jawapan yang sebab tu lah. Okay, so maksudnya awak salah lah. Okay, apa awak salah lah? Uh, nanti saya tengok lah. Awak ada submit kan? Ada, sir. Ah, awak ada submit, nanti saya tengok. Okay. Okay, dan soalan yang terakhir sekali, soalan 7C. Soalan 7C berkaitan dengan termodinamik. Thermodynamic process ataupun first law of thermodynamics. So soalan dia kata, you are given three situation as follows. Okay. So ada tiga situation dan soalan ni nak pada ketiga-tiga situation itu. Okay. Calculate the change in internal energy of the system in each of the situation above. Okay. So soalan satu. Kita nak cari delta U bagi soalan sah? satu. Okay. Soalan satu dia kata, A system absorbs two thousand one hundred joule of heat, so Q is equal positive two thousand one hundred joule of heat, and at the same time does one thousand two hundred joule of work. Okay, kerja oleh sistem, work done by the system is positive one thousand two hundred joule. Okay. So, kita nak cari delta U is equals to Q minus W. So, delta U is equals to 2,100 minus 1,200. Awak akan dapat sama dengan 900 Joule. So, itu soalan nombor satu. Delta U bagi soalan nombor satu. Markah dia mana? Konsep? Konsep ni nak merujuk kepada sign bagi Q dan juga W. Okey betul tak dua-dua awak -dua, letak positif, awak gantikan pun tak apa gak. Kalau awak gantikan betul positif positif awak dapat konsep juga. maksudnya awak faham apa maksud heat absorb dan juga work done by the system. Okey. Ini awak gantikan dalam equation dan awak akan dapat jawapan dan unit yang betul. So dekat situ tiga markah untuk soalan sah. Tiga markah untuk soalan satu. Untuk soalan dua, dia kata, a system absorb 1,250 joule of heat and at the same time 420 joule of work is done on the system. Okay. So, untuk soalan dua ini, Q sama dengan positif 1,250 joule and work done dia kata ni work done on the system. So work done is equal to negative 420 joule. Okay. So kita cari negative uh, delta U sama dengan Q minus W. Okay. So that is equal to 1250 joule. Oops. Minus negative 420. Dan awak akan dapat delta U untuk soalan nombor 2 bersamaan dengan positif 1670 Joule. Okay. So markah kat mana? Tiga markah juga. Awak tahu positif, negatif, bagi work done dan juga hit, uh, konsep satu markah. Awak gantikan dalam equation dengan betul dan juga jawapan yang unit yang ber betul. Dan yang terakhir sekali, soalan nombor tiga. Okay. Soalan nombor tiga ni kan, dia ada out of syllabus sikit. Okay, soal nombor tiga ni dia ada out of syllabus sikit. Pasal apa dia cakap kat sini? 500 joule of heat is removed. Eh? Dia bila cakap 500 joule is removed ni, dia merujuk kepada heat lah ataupun energy. Eh? Ha? 500 joule of heat is removed from the system held at constant volume keyword kat constant volume tu yang sedikit out of syllabus soalan ni pasal apa? Okay, soalan nombor tiga. Constant volume tu sebenarnya merujuk kepada work done sama dengan kosong. Okay, kenapa work done sama dengan kosong? Kerana by definition, work done by gas, yang ini yang saya kata uh, out of syllabus ni, sama dengan P dv. Ah, ha. so maksudnya kalau volume constant maka work done pun kon constant. So sedikitlah out of syllabus soalan ni. Biasalah eh. Soalan yang sebenar pun boleh juga out of syllabus. Okay so constant volume work done sama dengan kosong. So delta u is equals to q minus w. Okay so delta u is equals to. Okay heat remove Q sama dengan negative 5,000. Okay. So heat is remove. Bawa keluar. Eh? Uh, 5,000 Joule. So Q sama dengan negative 5,000 minus 0. So delta U sama dengan negative 5,000 5,000 Joule. Okay. Untuk soalan nombor tiga ni markah dekat mana? Awak letak saja Q sama dengan negatif lima ribu dapat konsep satu markah. Okey. Gantian satu markah dan jawapan yang unik yang betul satu mark satu markah. Total untuk soalan C ada sembilan markah dan soalan nombor tujuh adalah penyumbang terbesar markah dalam uh, PSPM yang ini tujuh belas markah Okay so tanda dan tulis markah awak pada Ada kertas so jawapan awak Okay ada soalan ke um, Sorry sir kalau yeah. saya tanya pasal tujuh ini tadi boleh tak Teruskan Uh, kalau uh, DQ dia punya unit bukan J eh J saja Hmm ya kan? Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Okey. Betul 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 betul. Okey. DQ energy kan, betul tak? Betul betul ha. betul. Betul. DQ over dt yang joule per hour kan, betul eh? Uh, lagi satu saya nak yeah. tanya yeah. Kan Ini ada tiga markah um, hmm. Saya bagi berapa markah ya Satu, dua, tiga, okey Kalau so, ini, Kalau apa saya tak cari DQ over DT boleh ke Hmm okey Sama saya okay. Saya faham, saya faham Okey So apa yang awak buat dekat situ adalah Awak gantikan DQ over T tu awak terus masuk betul Satu jam betul okay. Haa uh, satu jam Kan Sama dengan berapa Negatif ka dt T over di X lah and yang lain ni awak ganti macam biasa betul So akhirnya nanti awak terus dapat value dq kan Akhir sekali betul Yes ah. sir Okay bagi tiga markah Okay pada DT tu awak tambah satu markah lagi Awak gantikan DT tu dengan 60 kali 60 ataupun 3600 Dapat satu markah lagi so tetap dapat tiga markah Jelas? Jelas Lain apa tu? Okay kalau tak ada apa-apa itu saja perbincangan uh, mock test set 2 kita. InsyaAllah untuk mock test set 3. Saya tak jadi lah nak buat air khamis ni. Eh. Uh, mock test set 3 kita akan...